Hai guys dan selamat datang. Kali ini bersama saya Fazli di acara Mobile World Congress 2018 dan di tangan saya ini terdapat telefon daripada Comeo dan modelnya adalah C5509. Telefon ini mempunyai skrin sebesar 5.5 inci dan menggunakan IPS LCD. Dan kacanya pula menggunakan 2.5D pada resolusi 720p. Binaannya pula daripada logam tapi disaluti dengan getah mungkin untuk melindunginya daripada terjatuh ataupun untuk menyerap hentak. Butang suara terletak pada sebelah kiri dan pada bawah butang suara ini terdapat butang power. Pada bahagian bawah terdapatnya micro USB dan pada bahagian atas letaknya 3.5mm headphone jack. Binaan belakangnya menggunakan logam, kamera serta fingerprint scanner untuk menyah kunci peranti. Telefon ini masih lagi menggunakan micro USB pada bahagian bawah serta pembesar suara untuk mendengar muzik. 3.5mm headphone jack pula terletak pada bahagian atas untuk mendengar lagu mahupun menyambung pada headphone. Kemasan belakangnya pula daripada logam, kamera serta fingerprint scanner untuk menyah kunci peranti. Spesifikasinya menggunakan MediaTek MT6737 quad-core pada kelajuan 1.2 GHz dan digabungkan bersama 3GB RAM, storan pula 32GB sahaja tanpa micro SD card slot. Menjalankan Android 7.0 dan menggunakan antara mukanya yang tersendiri iaitu Comeo UI 2.0. Sedikit berlainan daripada stok Android seperti Notification Center dan kamera app sahaja. Kamera di sini menggunakan 13MP hadapan, juga terdapat portrait mode, membolehkan bokeh dan sebagainya. Kamera hadapan 8MP, juga terdapat bokeh dan beauty mode. Telefon ini dijual di pasaran China dan juga India dan ditawarkan pada harga $95 dan mempunyai warna mellow gold sahaja. Jadi itu sahaja daripada saya Fazli Halim di MWC 2018 Barcelona. Kita berjumpa lagi di video seterusnya.